بسم الله الرحمن الرحيم الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون صدق الله العظيم الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا mereka lah juga yang menyatakan tentang hal saudara-saudaranya yang telah terbunuh di medan perang Uhud sedangkan waqa'du sedangkan mereka sendiri tidak turut berperang mereka berkata Lau ata'una ma kutilu Kalaulah mereka ta'atkan kami iaitu yani turut menarik diri Tentulah mereka tidak terbunuh Qul fadra'u an anfusikumul mauta'in kuntum sariqin Katakanlah hai Muhammad Jika demikian Hindarkanlah maut itu dari diri kamu Jika betul kamu orang orang yang benar Ayat sambung lagi bicara tentang hal munafiqin Sifat munafiqin ini suka Suka memutarbelitkan isu Suka mereka orang yang mempunyai hati yang penuh dengan penyakit. Mereka sebelum ini dalam perang Uhud keluar separuh jalan kemudian memimpin satu satu kumpulan yang terdiri daripada 300 orang untuk berpatah balik. Mereka dipimpin oleh Abdullah ibni Ubay ibni Salul. Abdullah ibni Ubay ibni Salul juga yang membuat yang mengeluarkan pendapat untuk berperang di luar kota. Di luar kota. Sebahagian daripada orang ingin berperang dalam kota, kota Madinah Mereka lah juga yang menari diri sebelum daripada sampai ke Medan lagi Abdullah Ibn Ubay dan, dan puak-puaknya Kemudian mereka ini balik kumar Tidak berperang, tidak cukup dengan setakat itu Tak cukup selesa lagi kerana hati sakit Hati sakit, sakit kerana melihat orang yang pergi keluar perang Keluar kemudian mereka ini walaupun tidak menang Tapi mereka bawa balik luka-luka Mereka megah, megah Sedangkan orang ini disifatkan sebagai penakut, penakut, pengecut dan sebagainya kerana keluar tak sampai pun ke medan. Walaupun alasan mereka beri, beri berbagai-bagai alasan kerana mereka ini mereka uh, tidak tahu tarikh uh, uh, waktu perang, mereka pula, mereka pula uh, tidak mempunyai kekuatan yang cukup, mereka tidak terlatih untuk perang kata Munafiqin ini tidak cukup setakat itu tetapi mereka mereka pula memutarbelitkan keadaan dan melemparkan fitnah-fitnah menaburkan fitnah terhadap orang yang keluar perang Ayat ini menyatakan allazina qalu li ikhwanihim mereka lah juga yakni orang munafikin itu yang menyatakan yang mengatakan tentang hal saudara-saudara yang terbunuh di medan perang dan mereka sendiri tidak turut perang mereka kata kalaulah mereka taatkan kami yakni turut menari diri tentulah mereka tidak mati tidak terbunuh eh sayang kata dia kepada orang ni dia katanya keluar perang tak si perang pun keluar perang keluar perang tak ada persediaan cukup pun keluar perang kalau mereka mereka ikut pandangan saya tentu tak mati. Tak mati. Saya dah kata awal-awal lagi tak boleh perang, tak boleh perang kalau tidak mengerti. Ini nak pegang senjata pun tak nak keluar perang. Keluar perang itulah dia. 70 orang terbunuh. Bawa balik luka-luka apa faedahnya? Kalah lagi, malu muka lagi. Ha, ini peluang mereka bercakap. Siapa itu? Itu munafikin. Munafikin ini kita sebutkan orang yang ada penyakit hati. Penyakit penyakit yang ada pada hatinya itu penyakit penyakit nifak yang paling besar sekalinya penyakit nifak ini dia boleh melahirkan penyakit penyakit lain penyakit penyakit sampingan yang ada padanya penyakit uh, penyakit menabur fitnah penyakit hasad dengki PHD penyakit hasad dengki penyakit banyak lagi lah banyak ini semua penyakit penyakit hati itu ada pada mereka walaupun kawan kawan mereka orang yang beriman itu kawan. Tetapi oleh kerana berbeza prinsip, berbeza akidah mereka, mereka tidak boleh menerima. Tak boleh menerima uh, kenyataan bahawa mereka sudah berkurang dan sudah kalah. Sepatutnya mereka bila dah balik koma, balik koma hiburkan mereka. Nyatakan mengapa saya tidak keluar. Kerana saya tidak mempunyai uh, persediaan yang cukup. Kerana keluarga di rumah berbagai-bagai keadaan. Nyatalah sebenarnya. Tidak ingin mempertahankan diri dan memburuk-burukkan kawan yang keluar. Apa kata mereka? al qalu li'ikhwanihim. Itulah dia munafik yang berkata kepada saudara-saudara mereka. Wa sedangkan mereka yang duduk di rumah. Dia kata, Lau aqa'una ma kutilu. Kalaulah mereka ikut turut bersama kami, turut menarik diri, tidak keluar perang, ma kutilu tak mati. Tak mati mereka. Tapi mati kerana tak dengar orang kata. Tak dengar mereka lah. Tak dengar ketua mereka. Abdullah bin Ubay bin Salun. Seolah-olahnya Nabi yang mengajak perang itu. Mengajak perang menentukan peperangan yang boleh menyelesaikan masalah. Nabi tak betul. Yang betulnya Abdullah bin Ubay yang munafik itu. Qul fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqin. Jawab wahai Muhammad kepada orang munafikin ini, munafikin ini yang cuba yang cuba menyelewengkan isu yang suka memutablikkan isu ini jawab begini kepada mereka, cuba kamu selamatkan diri kamu daripada mati, daripada mati. Biar kamu hidup selama-lamanya tak mati. Artinya kamu keluar apa mati, kamu tak keluar apa mati. Dalilnya kamu tidak boleh menyelamatkan diri kamu apabila kamu apabila tiba ajalnya mati bukan soal perang mati bukan mati disebabkan ajal datang ke rumah datang kepada setiap orang itu maka itu mati namanya dalilnya kamu juga akan mati kalaupun tidak di medan perang tapi kamu mati di dalam rumah tetapi mana yang lebih mulia antara dua jenis kematian ini mati kerana menunjukkan keberanian berani mati kerana perang kerana perang dan mati kerana lari mana yang lebih baik mana lebih baik Sudah tentu pertimbangan yang waras Orang mati dengan sebab keberanian Mempertahankan prinsip lebih mulia Tetapi orang yang mati di atas katil Dan dalam rumah sebenarnya pengecut Mana lebih mulia Kecuali lah Kecuali kalau kamu ini handal Boleh menyelamatkan diri daripada kedatangan ajal Kamu tidak mati Kamu kekal sampai bila-bila Tapi tiada siapa pun Hidup dia dalam dunia ini kekal sampai bila-bila Sekalipun dia berani E, sekali pun dia penakut, dia lari daripada mati, lebih-lebih lagi lah orang yang berani. Lebih-lebih lagi orang berani kalau mati kerana keberaniannya. Tapi pengecut pun mati juga. Satu pukulan mau terhadap munafikin yang cuba memutarbelitkan isu itu. Katanya, Qul katakanlah hai Muhammad, Fadra'u an anfusikumul maut. Fadra'u bebaskan, lepaskan diri kamu, an anfusikum daripada diri kamu. Daripada diri kamu mati Dia suruh lepas orang lain Lepas diri kamu dulu Lebih lebih dulu Bercakap pasal hal mati Hal orang lain Sebenarnya Cakap pasal diri sendiri dulu Cakap pasal diri sendiri dulu Awak boleh ke nak selamatkan diri daripada mati? Tak boleh Tak boleh mereka akan mengaku Walaupun tak mati lagi Tapi boleh jadi menunggu maut juga kalau begitu, masalahnya, masalah perlulah difahami dengan baik. Jangan sebar fitnah yang sombong ini kerana boleh meracuni uh, uh, Fahaman orang-orang yang baru memeluk Islam. In kuntum salihin, jika kamu orang yang benar dalam percakapan kamu, maka itulah yang seharusnya kamu lakukan, yakni selamatkan diri daripada mati. Wala tahtabannal alladhina kutilu fi sabilillah amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun jangan sekali-kali engkau menyangka orang-orang yang terbunuh yakni gugur syahid pada jalan Allah itu mati mereka tidak mati bahkan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun bahkan mereka adalah hidup secara istimewa di sisi Tuhan mereka dengan mendapat rezeki mati ada dua ada mati mati syahid. Ada mati tetapi hidup, yakni mati syahid. Ada yang mati, maka mati itu selama-lamanya mati. Bahkan ada orang yang mati sebelum mati. Sebelum ajal-ajal datang dia sudah mati. Kenapa? Kerana orang lama dah tak nak nampak dia padahal dia masih hidup lagi, tapi tiada siapa pun yang bertanya, misalnya ini dah mati hakikatnya. Al-Quranul Karim ingin menjelaskan soal mati ini terlebih dahulu supaya tidak ada di sana orang yang takutkan mati tapi tidak mempunyai asas yang kukuh. Takutkan mati. Semata-mata mati takut? Tidak. Tidak. Mati adalah jambatan di antara seorang manusia dengan Allah, dengan rahmat Allah. Al-Mautu Jisrun Bainal Mar'i Wa rabbih. Mati jambatan di antara seorang dengan Tuhan maknanya setiap orang tidak boleh mencapai rahmat Allah selepas mati seperti syurga, seperti segala nikmat kecuali melalui jambatan namanya jambatan mati. Melalui jambatan ini dulu akan sampai kepada rahmat Allah. Jadi untuk melalui jambatan ini perlulah jenis kematian itu yang menentukannya sama ada selamat ataupun tidak. Ayat menyatakan wala tahtabanna jangan engkau menyangka orang yang terbunuh pada jalan Allah gugur syahid itu mati. Tidak. Sebab apa mereka ini hidup? Mereka mati tetapi mereka menghidupkan, menghidup menyelamatkan nyawa generasi demi generasi kemudiannya. Jadi orang ini kalaupun dia mati tapi dia menyelamatkan orang lain. Yang satu lagi mati, mati turut mati generasi selepas daripadanya. Sudah tidak ada lagi agamanya, negaranya, bangsanya sudah tidak ada. Sebab sebab dia takut untuk mempertahankan prinsip ini sebenarnya yang mati. Tetapi orang yang mati dalam perjuangan, dalam perjuangan meskipun dianggap oleh setengah orang dia mati sebelum ajal, sebelum ajal tetapi dia berjaya menyelamatkan orang lain. Anda jangan sekali-kali menyangka orang ini mati. Bal ahya sebenarnya mereka itu hidup. Hidup yang hidup selepas mati. Hidup selepas mati ini hidup nama kita sebut. Hidup perjuangan kita sebutnya. Hidup prinsip. Ini makna hidup yang sebenar. Mereka ini yang mempertahankan berjuang mempertahankan prinsip ini. Hakikatnya hidup inda rabbihim yurzakun. Mereka diberi rizki di sisi Tuhan mereka. Dalam hadis menyatakan orang-orang syahid, mati syahid ini hidup nyawa mereka menumpang dalam burung hijau masuk dalam tembolak peruk, uh, burung hijau mereka mereka berterbangan terbangan dan mendapat rezeki daripada Tuhan mereka disebutkan begitu disebutkan begitu mereka istimewa lain-lain daripada daripada orang mati syahid ini bagaimana mereka tidak mempunyai keistimewaan ini tak mempunyai sama ada mereka itu mendapat mendapat balasan azab sebelum daripada azab yang sebenar imma raubatun min riyadil jannah wa in wa imma hufratun min sama ada sama ada kubur itu satu lubang daripada lubang syurga ataupun satu lubang daripada lubang neraka kalau pun seorang itu mendapati satu lubang daripada lubang syurga samakah istimewa keistimewaan ini diperolehi itu dengan dengan keistimewaan orang yang mati syahid tidak sama mati syahid ini dinyatakan khusus di dalam dalam ayat ini mereka itu hidup tapi orang yang mati dengan sebab-sebab lain lagi mereka tidak hidup mereka sudah mati sudah mati bal ahyaun <Suran> inda rabbihim yurzaqun mereka mendapat rezeki di sisi Tuhan mereka ayat ataupun dua ayat ini menjelaskan prinsip sebenar mati ini mati ini pada hakikatnya bagi mereka yang hidup dalam perjuangan dan mati kerana perjuangannya dia tidak mati pada hakikatnya dan memang ini pun kita saksi berapa ramai orang yang sudah beribu tahun mati tetapi masih hidup sampai pada hari ini Antaranya ulama-ulama, misalnya kita masih sebut nama mereka Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah dan banyak lagi imam walaupun mereka telah meninggal dunia, telah mati, mereka mati kerana ilmu dan perjuangan mereka, nama mereka di mana-mana saja orang mengajar agama setiasa disebut. Seolah-olah mereka ini masih hidup, masih hidup hingga hari ini. Tapi ramai juga orang yang sudah tidak disebut lagi nama mereka kerana mereka sudah mati. Beza, beza sangat jelas dan memang benar apa yang disebutkan dalam ayat ini. Sebenarnya orang mati sahid itu tidak mati. Seterusnya, Farihli Nabi Ma'atahumullahu min fadlihi wa istagsiru. Allah subhanahu wa ta'ala.